Cubaan selundup 200,000 liter diesel bersubsidi di Kota Tinggi Johor berjaya digagalkan pasukan polis Marin Wilayah 2. Turut dicekup 11 individu termasuk 4 warga asing. Soal siasat mengesyaki diesel yang diselundup mahu dijual di luar negara pada harga lebih tinggi. Komander pasukan ACP Muhammad Zailani Abdullah berkata semua yang ditahan juga gagal mengemukakan sebarang dokumen berkaitan barang kawalan tersebut. Dalam operasi itu, pihak berkuasa turut merampas bot, 3 liri, 5 kapal tangki dan pam bernilai 5.5 juta ringgit. Barang rampasan dan suspek yang ditahan diserahkan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna untuk tindakan lanjut.